始めようか。しまようたか。何をする。
Thank you.
始めようか。
Thank you.
いらっしゃい。またどうぞ。ひどい有様だ。あたりには吉達軍の。
Hey, hello. Macam mana, you okay tak? You macam macam apa? Macam tak sihat je tengah you. Mas
I baru tahu tau hari ni ya, I punya mak dengan I punya satu lagi adik pun kena juga. Good. I rasa yes lah. Sekejap Abi. Apa itu? Mi apa itu? Taklah, dia macam patuk-patuk. Itulah semula saya tanya dia, kenapa dia patuk-patuk ah? Lepas tu dia dia cakap dia dia throat ada sikit itchy semua kan. Dan kita pun tak fikir banyak lah. Dia cakap oh mungkin I terlalu hiti kot. Lepas tu kan hari ni test lah. Ay, sudah dapat. Tahu lah. You punya news sudah okey ya? Lai lai lai. Ia dah masuk mek lah. Macam mana keluar? You kena pakai branch. Tengok apa punya wife sudah gila sikit. Dia cakap I, dia cakap I kenapa I pakai brunch. Sekejap, you kena pergi item. Then pergi key item. Di one brunch fragment. Lepas tu kan, dia akan hilangkan you semua Amrita tau. That's the... Sayang ah, jangan ah, then. Boleh tak? Eh, pakai Ochoco Cup sama ni boleh ah? Tak tahu lah. Boleh ke? Ya, tengok ah. Summon visitor. Okay. Oh, tapi dia macam tak boleh nak offer summon the specific person lah macam. Then tak apalah. Tak apalah, ya habis dulu. No rush. Tapi kan I kena slow sikit bunyi game. I tak boleh dengar you.你知道什么 branch 吗？我的那个 game 里面有一个 item 是叫 branch， 所以叫我家用 branch。 Yeah。 所以 tadi aku kena you pakai branch untuk keluar dari mission. Kata cakap apa you cakap ni pakai branch apa? Tak ada lah dia. Dia macam gelak ai lah. Apa you cakap ni? Gak kembali lagi. Tampung. Mana boleh. Tak mampu nak ni lah. Kayak seorang. Hai, tak ada. Mana ada. Hai ni kan. Buru murah je. Sekarang dia orang kan. Macam cut. Cut a lot of people, you know. Then they, actually sama je mana-mana. Lepas tu nak kita buat sales, nak kita ni service, semua nak. Tapi dia tak heavy sangat lah.
Sekononya tak heavy tau, tapi ya dia orang macam push kita boss siu so. Ayah, apa lagi dia macam. Okey punya, ayah check up saja tak ada untung, mesti ada punya mah, tak mungkin. Tapi nak cakap apa? Tak apalah, pelan-pelan main lah. Saya pun tengah explore sikit. Game ni kan rasa macam ada sikit adiktif juga, walaupun mati-mati. Tak cakap boleh cope lah, tapi sekurang-kurangnya dia macam shock main lah. Mati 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 mati. Oh fuck. Biatch. Biatch. Rasa benda yang paling susah kan is to keep macam tak mati lah. Kalau mati memang sakit hati lah. Semalam awak tahu tak, I lupa nak upgrade I punya barang tau. Dan lepas tu kan I mati. Akhirnya I mati 2 kali. Sedihnya. Pelan-pelan main lah. I start daripada new one tau, tapi I memang tak lupa macam mana main. The first map. The first map je, I habis the first map, then the second map dekat tu apa nama? Dekat tu river sana. Sana je sampai. Item dah. Eh, Mi, you level berapa? 170. Ah, yeah. That's the one. Tekan map lain. Kejap lah, I naikkan ni benda dulu. Twilight lah, rasa kot. I think so. Kejap lah. Yup. Dream of the strong. Jaja, tengah kencang ni. Sorry. Oh, mati.
Dream of Samurai Girl. Ya, macam mana tengok? Aku pun lupa. Aku tak lupa. Kan juga. Okay, view. Apa pergi dekat mana? Map. Macam mana tengok map ah? Tak faham. Sekejap aja. Mana? Apa pergi dekat ni? Lepas tu mana? Mana tengok map ah? Peta, okay. Peta. Ah, okay. Ah, tak tekan, ah sudah tekan peta tau, tapi. Bukan. Sekarang ah tekan mission tau. Ah tekan mission, so ah tak boleh nak tengok the map. Aku pun dah lupa sekejap. Sekejap. Okay, I lawan 1-2 lagi. I naikkan semua Amrita. Sekejap aja, 5 minit. Sekejap. Uyo, lawan benda biasa pun dapat itu so cool. Gaki. Okay, satu lagi, last one. Lai. Lai, mali. Okay. Dah. So, I pergi naik dulu. Okay, so. So, kau akan. Okay. Confirm. Okay, ni Constitution dulu. Okay, dah. So, sekarang I pakai the item. So, the one branch fragments. Okay, so I sudah pergi dekat map. Sekarang I dekat awakening. Tak apa, boleh. Pelan-pelan. Hanzo. Sorry. Expedition, custom match, create room. Friends on. So, choose mission, awakening, voice of the twilight.
Apalah, Neo ni kan memang buat orang macam sometimes you main lah, rasa macam sudah hilang kesempatan because of the boss tiba-tiba. Anak I? Anak I dah ni tak kiranya okey dah. Cuma sekarang kena pula habis mak dengan DI. Eh, dah masuk ke? Ha, okey ni. Baik. Mission is the voice in the twilight. Tapi rasa sama kan, rasa you dah masuk ke siapa? Eh, siapa ni ah? EN3246 bukan you ah. Asal orang lain lah. You kena cari the expedition. Lepas tu search. Multiplayer. Oh, you kena pergi dekat starting point Tory Gate. Ah, then pergi expedition search. Wah, rasa I ada satu kawan yang main Neo 2 juga. Dia join. So, I ingat you. Friend. Lepas tu password 51. Eh, tapi I letak password kot. Kenapa dia boleh masuk lah? Faham lah. Oh, tak ada password lah. Oh, okay. Then tengok. Hui. Level 750. Hui, siapa ni? Bukan, yang I satu lagi. Okay ah, prepare ah. Siapa ni ah? Ah, good. Ah. Mungkin random kot orang yang macam oi, tengok dia weapon dia. Hey, kenapa sini ya, macam pernah datang sini. Yolo, kenapa? Okay. Pelik betul. Okay, tak apalah. Tak kisahlah, terus main lah. Oh, dia nak. Lagging ah. Sebab ada tiga orang kot.
Soal lag. Mungkin mungkin juga. Oi oi oi. Hui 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 hui. Oi. Kita pergi dekat abang ni. Halo abang, tolong bang. Sini sini. Ah, okey. Ai lagi ai lagi teruk. Ai langsung tak ni. Apa ni hebat lah. 750. Ha. Ai, no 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 no. Don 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 you don. Eh, boleh revive tak kalau kalau you mati apa? Oh ya ke? Okey okey okey. Yes, I pun nak ambil item tu. Eh, boss boss boss, Gojuki. Ke mana? Oh, gamping. Tak apalah, kita ada abang 750. Show win punya ni. Kalau tak menang tak tak tahu nak cakap apa lah. Wih, hebat kot. Alam demon, yes. Okay, mati. Yay. Dia masuk air punya. Apa pelik ya, kalau ada seorang macam mana nak main lah benda ni. Bukan susah sikit tu, suka susah banyak. Dia tengok macam mana tadi dia dia lawan kan dia. Allow. Okay. So, we go. Okay. Harap-harap nanti, nanti kita ada satu kawan lagi join lah. Oh, tak apalah. Party. Oh, party. Invite dia. Okay, jap. Yang ni ke? Yang chatting tu kan? Okay, jap. Saya tengah buka. So-called tunes. Oi, hello, Win. Moshi moshi. Apa kita kita abandon? Yes. Hey, wait. Oh. Oh. 750. I'm like, what the? Eh, tak ada lah. Apa nama? Me. Oh, because I want I put open slot, that's why got one person came in. Okay, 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 okay. Now I understand. Okay. Okay, open lah. Open back. Okay. Already open. Choose mission awakening. Dark Omens. William, oh, the outfit lah. Okay, ada. Eh, tak sempat nak cakap, cakap thank you dengan dia tadi. Eh, tu cakap siapa blue tu, gila. Sekejap saja itu mission.
Tadi aku tes tau. Aku sudah hachi 5-6 kali. Itu jolok-jolok tak boleh tahan ai. Itu macam sesuatu. Tapi memang the story of jolok-jolok. Tapi memang ah sensitif gila kalau macam especially the yang besar-besar punya. Ah, you can save the weapon load up. But I didn't do it anything lah. My weapon so lao ya punya. Sekejap ah. I sudah buat itu apa nama the parties bukan parties the expedition. Search ah. Secret woods. Ah, dah dah. One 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 one. Five time one. The same as yesterday one ah. Ah yes. Yesterday or day before? Okay, day before. I'm awakening. Good question. I also don't know. Yes. Awakening. No suitable room. Awakening Dream of Samurai bukan ah Dark Omen the mission. Okay.
Wait ah, maybe I try to. Yeah, I try to open again the room ah. Maybe I okay, custom match, create rooms without condition, private slot. So yeah. Okay, I didn't put secret word, bodo. Okay. Okay. Sorry. Okay, created. Why so weird dia orang buat macam tu? Maybe the PS5 one they actually without condition then apa nama? Secret word. Yes. Mungit. Mungkin lah, mungkin I punya lah. I punya mungkin. I put in the heart. 5 kali. Level 13. Okay. But how come the mission different? Just now I went to a different mission. Oh, okay. That one is sorry, that one is pam. Parang, kudu parang, kudu parang. Oh, that one is a. Kodomo Lion. Eh bodoh. Sambal belacan
sini ke mana-mana lah. Halo bro. I tengah sembahyang sekejap. I punya HP soal kurang. Hey. Pergi ambil barang dulu. Sekejap. Ninja Locks. Sini, sini, sini. Belakang, sini. Oh, pergi atas lah. Yes. Aku tengok kenapa tak ada nama. Aku ingat Mi yang. Just like I saw the people that come in front of me. I thought it's me, you know. I'm like, why no have name ah? That hit me that directly. Ah, okay lah, I buka lah. Wait. Wui, cantik cantik. Yes, okay. Kira ada Ronin faceplate. Ada satu lagi purple. Mm-hmm.
Nih nih nih. Pas tu dia pakai itu magic depan you. Double crouch. Tolak batu. Wah, banyaknya. You kena naik itu, oh, if you already up to skill then can. Macam stealth lah. The more the merrier, okay. The more the merrier. Din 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 din. Wait what's next I don't know what to up. Okay, coming. Coming, coming. Hmm.
Mungkin the update, maybe. I found one just now. One only, just one. Window. Oh. Wait. Oh, yoi, mati, mati. Thanks, thanks, thanks. Tengah kutip barang-barang buku. Where is the kodomo lain? Tak ada. Macam tak ada. Oh no, that's the call. When I pick up the call, it will talk. Okay lah, no more already. Okay. Right. Go to forward. Ah. What does it mean, sir? Ah, yes. Ta. Yes, correct. Status menu. Di sini ya. Ah, ini yang tadi. Ah, I sudah jatuh sekali tadi. Sudah sekali tadi.
E aí? Genin itu sana tak ada tempat, tak ada ni lah. Ah, apa ni kau barang? Hahaha. Ini bos ah. Hei, jatuh. Oh, ni lah trap dia. Tato, haha. Apa? Okay. Yeah. Ayo. Dun. Di sini. Tekan punggung mi. Oh. Wei. Ada satu okey. Tak boleh. Oh, jatuh. Yes. Yes, ada lagi. Ya ke? Sini. Ah ya, ada satu kodama. Hei, betul lah. Fan. Yeah. Oh fuck. Oh fuck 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 fuck. Wah fuck. Oh fuck. I died. Oh my.
Sorry. Sorry. Oh, kodoma lah satu lagi. Wah, banyaknya ini. Yay. Wah, banyaknya. Ada lock. Summoner's candle. Ui. Sini. Travel amulet, sini. What is travel amulet? Tuh cowok lah. Yes. Dalam longkang. Safe lah, okay. Sembayang dulu. Sembayang. Sini. So, I kena pergi sini ke? Okay, bukan. Pergi sana. Hui. Tingginya, oh my god. What the f- Bahaw ah, hey. Oh, okay. It's not Tomb Raider ah. Yeah. I pun takut lah tengok sendiri. Ulah.
Cari mayat. Ni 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 ni. Revenant. Ah, ni lah kot. Okay, this one, okay. Omnio Mitch Lock. I wonder. Belum sampai suruh mati. Enki ni macam terlalu aktif lah. Your skill? Oi.
sakitnya dia punya peluru dia sakit gila. Okay, kita ambil ikuti barang dulu. Bayang. Apa itu? Air, air level 42. Oh, nak lah. Skill. Okay lah. Contrast bow Yoriki Gauntlet. Okay dah. Ochoko cup. Habis lah. Tulik-tulik. Kucing dekat hati mana? Sekejap. Kucing dekat sini. Oh, sana. Okay. Wuih, banyaknya. Bagi item kat dia. Ah. Oh, ya ke? Okey. Apa item? Tapi dia cakap it seems it wants something. Drop anything. Oh, drop anything. Okay.
Oh, oke. Ya. Explosive round dengan lantern fruit. Oke. Ubo. Ola. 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 Hui hui hui. Siapa tu? Yang paling bom. Woi, apa ni? Pukul lah tu pom. Tadi ayam ambil barang daripada ayam mati. Damn it, Dawson. Wih, besarnya ni. Dia kerja mi lah rasa. Oi. Gonna ni ke? Oh, bukan. Ke? Tak ada.
ada satu lagi rasa. Sini, sini, sini.너무 라이언 우라 Is it because I'm wearing the Kodoma blessing? Hey, mana mana? Eh mana Mimi kat mana? Wah sakitnya. Imagine if I do it alone. Memang will be yes. Tapi lawan ke ni? Mm-hmm.
Pulau sini. Oke lah, buka lah. Oke, ambil ini dulu. Ambil ini dulu. Biru punya kodoma. Oke, this one also have to give item. Oke, bagi inilah. Vermilion Switch Cliff dengan Takashima Matchlock. Ada. Item hijau ah, jap. Ada biru. Tak ada, biru dengan purple je. Kuat gila benda ni. Cross spear. Stamina dia tinggi gila. Choco Cup. Oh, tak ada apa-apa. Minor Veteran Helmet. Okay. Juta, oh. 2 juta. Mungkin I punya kot. Kejap. Kejap. Pini, tunggu sekejap. Sekarang kalau I naik magic lah, macam tak ada efek kan? Sejak. Okay, ya, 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 Win, you think what should I up? Because the build.
because I get switch glyph, dia orang suruh naik magic. Then I'm like, oh, okay. Magic. Okay lah, skill dah 10. Tinggal je, okay lah, 16 magic. Okay lah. Okay. Yes, let's go. Oh, 你等一下啊，我跟你讲。 一下子啊，一下子啊。 OK 咯。OK，dah，来。 mana？ Masuk dalam. Oh, ni. Okay, coming, coming. You know what? I keep clicking the R1 to run. Monster Hunter. Triangle zero, triangle circle. Ah ah. Kalau itu tatu, ah, then, oh, ini macam naga lah. Uyo, so ugly. Bye. Wait, weather, boon, and bleach tweak. Purple winner ni weapon. Okay.
Okay, bye. Thank you, guys. Papa dia. Papa yang tak boleh menang, tapi anak yang menang. Apa ni? Oh, I see. Mamnyu. Tersohayo. Macam enggak mencarut. Yes, sohaya bimu. Oh, ni cari dia punya pula spirit. Ui. There was three of the wah, empat kot. Tipu punya dua slash sudah mati. Oh ya, yeah. Betul. Saya setuju. Gun ammunition, okay lah. So called trace of the okay. I pun tak. Start when we can use the Omnio Magic. Macam tak lagi kan? I punya. Tak boleh. Equip scroll. Oh, have to kena ni.
sorry. Okay, bye, Win. Thanks, ah. Bye. Good night. Hey, what you? Haha, tak apalah. Yeah, I pun ni lah. Apalah, I pun rasa macam mengantuk lah. Saya rasa, tapi kan saya rasa saya pun kena lah. Dah, tapi tak ada.